Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Hishamuddin persoal gambar pemimpin UMNO dihilangkan semasa konvensyen kerajaan di Dewan Merdeka. Hishamuddin Hussein menyifatkan konvensyen nasional kerajaan perpaduan yang berlangsung di Dewan Merdeka, Pusat Dengangan Dunia Kuala Lumpur WTC KL minggu lalu sebagai janggal. Bekas naib Presiden UMNO itu berkata, satu penjelasan kepada akar umbi parti berkenaan berhubungan yang wujud dalam kerajaan yang turut disertai UMNO perlu diberikan agar mereka memahami situasi sebenar. Saya faham konvensyen itu diperlukan kerana beberapa gabungan parti mesti disatukan untuk kestabilan politik negara dan kerajaan. Tetapi saya lihat sendiri ada beberapa perkara yang agak janggal apabila ia diadakan di Dewan Merdeka, yaitu rumah UMNO sendiri. Apabila gambar-gambar bekas pemimpin kita UMNO yang telah banyak berkorban untuk perjuangan parti dihilangkan di dalam Dewan Rakyat semasa konvensyen, saya rasa ia tak kena. Penjelasan kepada akar umbi berhubung kait dengan hubungan yang wujud sekarang perlu dijelaskan, katanya menerusi sebuah video yang dimuat naik di laman Instagram pada Ahad. Sebelum ini, media melaporkan perhimpunan di Dewan Merdeka WTC KL pada 14 Mei lalu mencipta sejarah politik tanah air apabila Parti Keramat Orang Melayu itu mengumumkan bergabung dengan Pakatan Harapan PH pada 24 November 2022. Gabungan itu menyaksikan pembentukan kerajaan yang diketuai Perdana Menteri yang juga pengurusi PH Datuk Seri Anwar Ibrahim di samping dua timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO dan Datuk Seri Fadila Yusof, Naib Presiden Parti Perkasa Bumi Putra Bersatu.